Ada? Hmm, ada step. Itu satu, sini tiga kot. Mana yang satu? Kamera. Oh, mana yang satu? Dekat kamera eh? Kita settlekan satu, baru kita bincang. Okay, kawan dia semua. Dah eh? Dia dah balik pun. Dia balik. Dekat kotak, dekat kotak. Kotak, mana? Watch out! Ke atas. Indra? Budak tadi, budak tadi. Eh, ni apa? Bawah ni. Watch out! Dia lari, watch out! Pergi lering tu. Wow, wow, mereka asal. Ada seorang. Lari. Dia main kat tangga. Mana yang makan menu? Watch out! Atas bila. Tak ada kat bawah eh? Tak, tak. Kat atas. Duduk. Atas. Bawah ni ada seorang. Sekarang. Jom, jom. Macam mana nak naik? Di atas. Roger, Roger, Roger. Jom. Sini kan? Ha. Let's go. Tiba-tiba dah sini apa? Tak sini, miskin. Eh, Mira tak ada kereta. Wih, tak nak. Kena tracking tu. Kan dia berhenti? Dia kena berhenti. Tengok jap. Dia menjadikan. Watch out! Ada kawan ni lagi. Seke jauh. Oh, seke. Okey je. Kena tabrak lu rasanya. Gudang. Atas ni tak boleh main eh. Tak boleh kalau nak main lambat. Watch out. Open ni. Eh? Tak boleh main situ. Open. Gudang nampak. Tu low ground tu. Ah, tu bawah. Gudang gak. Tabrak juga gudang. Tabrak tu sampai lagi. Sekejap nak tengok lu. Pondok eh. Aku kurang ni kacau tak? Dia naik. Pondok dah gerak. Dia tak boleh lah. Yang gudang. Langgar benda bulat tu pun boleh tak? Watch out. Ni langgar sini pun boleh juga. Ada orang. Watch out. Dah ada. Tak nampak. Macam gudang kena kacau je tu. Ha, gudang kena kacau je tu. Ada yang kaprat dia. Jom. Ambil. Dah ambil dari. Mantap. Kita lawan gudai. Oh, no, no. Belakang tak ada. Watch out. Dia hati belakang. Ha, ada tim lain juga. Nah ni, tempat dia. Tempat dia ada kika. Boleh. Tak ada smoke. Nice. Habis eh? Jono si. Yes, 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 yes. Atas, Mira. Bunyi. Let's go. Ya, ya, busi. Wow, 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 wow. Mana? Ui, belakang Bella je tau. Bella. Tengok lagi? Habis eh? Belakang Bella. Ada spawning, spawning. Tu dah. Keluar. Yang tempat bulat tadi tu ada tau. Ada step. Watch out. Sekejap guys. Ada. Busy. Ni. Kau orang lawan sana. Bapa. Tak ada mesti keluar. Macam ni pasang. Sebab dia tengah angkat. Faham. Watch out. Ayah, Mira tengah heal tadi. Kita tak tahu nak apa. Kita tengah belakang. Dekat bulat tu ada.
Balin pun tak pindi. Tak apa, jadi korang boleh ambil atas je. Okey. Kakak kereta. Tiga squad, Mat. Tiga squad, Mat. Dekat kuk belakang lain, Mat. Nampak ke? Ini, ni kat belakang sini. Okey je. Korang ada kentang. Oh, okey, mantap. Ambil kereta, pusing situ, cari kawan dia. Nak push? Jom, macam gigi ring. Mira push, Mira push. Ajak. Mira dari kiri, Mira. Icap dia cover. Luan? Tak. Sekai. Fokus. Dia tengok Mira dah tadi. Saya pancit. Mira ambil, makin bela Mira. Ambil dari kanan. Mira gila macam backup. Banyak dekat diorang dah galeri. Ni, nampak. Watch out. Nampak otak dia, batu. Saya sama-sama je lah. Cara cakap rumah lah. Mantap. Tengok yang bulat tu tak ada orang je. Bulat kiri. Bulat-bulat tu. Chicken. Dua mau chicken. Chicken. Dia tu dekat rumah dengan bukit tu. Ada orang nak push dia. Rasanya dekat bulat ada lah Mira. Ha tu kan? Buka kiri tak boleh eh. Saya ada layering. Cuba pergi. Watch out. Atas lagi. Atas dia boleh. Yep. Tempat tunggu lah. Icha, Icha tengok dia. Icha tengok Mira. Tempat tunggu. Nampak. Nampak eh. Ya. Yeah. Icha tengok Mira. Aku ada kepala naik. Tak ada. Tak apa. Boleh hold. Di zona. Dia nyorok belakang-belakang bulat. Tiba belakang ada. Tak ada. Gila keluar daripada mana weh. Main healing. Mana tahu tiba-tiba kan. Duduk dalam bus. Tak ambil skop. Okay je. Okay dia semok. Nak pergi rumah ni. Sekejap tu tahu Mira nak bagi. Nice. Tapi dia ambil rumah yang kanan. Masih di kanan. Yuk. Yuk eh. Oh ada. Oi budak tu. Nak gerak eh. Tembak tumbuk. Tembak tayar jeep dia Mira. Mira pergi ke Icha tu. Jagi yang langgar rumah setingkat tu. Tak, macam mana nak langgar sebenarnya? Bagi smoke lu, tambah smoke lu depan. Kosong sangat korang nak langgar. Tambah smoke lu. Smoke kat rumah setingkat tu. Senang kena bom tepi. Mira tu dia buka asap. Sekejap. Tak nampak. Dia lari tu Mira. Boom. Ada kayu empat. Nice. Oh mantap. Rumah dua tingkat. Dia pergi langgar. Ke bawah. Langgar tu rumah dua tingkat. Ada api tau. Mira dia kejap tak? Wah fighter mah. Dua orang. Izik eh. Haa, dua orang lagi. Dua-dua dari tong. Dia pun naik atas Mira, nampak ke? Oh, naik atas. Dekat tong lagi. Ada lereng. Rasa ni dekat lu. Watch out. Mantap. Dia nak reflect lah. Tembak yang benar kah?
Dah aja. Mira jalan-jalan tu. Jemah. Bapak Ali. Jemah. Kita kaya ni. Main-main aja. Otak dia Mira, janganlah. Bapak lembab. Pergi aja refleks. Refleks. Mira nak refleks. Oh, ni, depan ni. Cak tengok Mira, cak. Oh, semak oh. Konten oh. Ay, oh, reflect. We're the best. Kalau tu nama tak macam dia tak tahu lah. Eh, macam gitu. Macam gitu eh. Okay, okay, okay. Ya. Yeah. Okey je. Okay. Tak keluar lagi lah. Okey je. Oh, Mira dah keluar. Oh, tak tahu. Eh, thank you. Kimin.